Edwin dari kawasan Bunda Tegak Padang melarikan bola. Deros, pendek, leres saja. Tio, Yen ke depan, bahaya. Namun tiada rakan di situ. Sayang sekali bola terkeluar ya. Serangan daripada pasukan dah kenal sebentar tadi. Ya, kedudukan masih lagi janji ramai satu. Dah kenal kosong. Ya, bola keluar. Lautan masuk bagi pasukan terkena. Deros pada Edwin ke depan. Letar pada Tio. Bahaya, itu dia. Itu dia. Ipar berjaya melewaskan wing ya. Ya, kedudukan telah berubah seperti yang saya katakan di awal perlawanan tadi. Ya, dalam sekelip mata apa-apa bisa terjadi ya. Ya, kedudukan telah berubah. Kedudukan dah telah berubah. Dah kena satu, janji ramai satu. Hadiah awal babak yang kedua ini. Ya, sebentar saja lagi anda dan saya akan mengetahui siapakah yang bakal akan menduduki takhta juara Piala Christmas 2021 kampung kita Datang Kakus. Apakah dengan sepakan penalti ataupun dengan kelebihan gol? Kena di awal babak yang kedua ini kedudukan